Seekor anak kucing berwarna hitam menarik perhatian ramai kerana mempunyai dua wajah. Anak kucing berusia 4 bulan dikenali duo ini telah ditinggalkan ibunya. Dilahirkan cacat dengan saiznya yang kecil, ia memberi kelainan berbanding kucing biasa lain. Ini pula sesuatu yang boleh mengejutkan. Sesiapa sahaja pasti gugur jantung melihat kelibat walak dalam kereta diparkir sebuah bangunan. Namun apabila dilihat dari dekat, ternyata ia hanyalah sarung cushion, tempat duduk kereta yang direka khas berbentuk muka hantu dari filem The Conjuring. Lain ceritanya di sebuah majlis pengebumian di Ireland. Tetamu yang hadir dilihat tertawa dan sebab selepas terdengar suara dari kubur. Seorang bekas tentera, Shay Bradley, yang menderita sakit bagi tempoh yang lama merancang gimmick ini sebelum meninggal dunia. Suaranya mendendangkan lagu Selamat Tinggal turut diselangi bunyi ketukan dari dalam keranda.